tak lah. Siapa? Tu bro Adbar tu. Tak layan. Tak, dia yang lawan aku tadi. Dia ni lah, dah bagi menang. Dia punya meriah. Paling imbang. Ni kita left, tengok. Tak lama. Kau makan kau. Anak aku keluar. Betik pandu kita. Yeah. Plan. Mission. Plan apa nak? Plan B. Plan B. Plan. Bantu saya betik. Bodoh camper. Woi. Babi camper kat B. Didi. Didi ya, Didi. Kau buat apa bodoh? Woi. Didi. Respon. Bodoh. Ultra kill. Dia jom apa tu? Dia ajak apa? Tapi dia nak one by one ke? Aku nak power dia eh. Dia bagi understand babi dia ni. Ya aku pakai kompi jap. Hai nak. Eh dah lebih harimau lah. Harimau. Kejut harimau. Ramai kan minta one by one. Lepas tu bagi kawan main. Bodoh! Budak-budak bodoh! Ni semua poyo lah! Layan-layan banyak. Layan tu gempak dia lah. Banyak. Semak lah. Babi! Tu hit dia. Nampaknya Cici marah. Maybe tak ada siapa. Weh, depan apa tu? Weh, dekat A lah. Weh, Robert bodoh. Robert tak ada sikit tak boleh main ni. Ah, macam kau lah semalam. Aku Abi semalam Laila. Malam oh main ke? Bodohnya perawat dua. Bodoh dia ambil SMG. Sniper dah shout dia ambil SMG terus. Dia rejoin tu. Oh lansi, oh. Ui, aduh. Aduh. Sakit kepala. Tepi lah. Kepala Alis. Dia jalan. Ada ayam dia lansi lah. Eh, babi mati. Wah, eh alamak bas. Bas eh. Oh, semua dah mati. Sorry eh. Mus ke tu? Aku ambil MSA ke? MSA lah.
Yang asal ni. Aku kat rumah Wan. Alah no. Woi. Apa siapa dah? Babi nak rembat ke? Ah, baik lah baik. Tayah, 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 tayah. Kiai. Kiai. Kanya. Dekat Tulsa. Babi lah tembus. Mari, mari, mari. Dia jelly. Mana Hanat? Langsir bro dia. Dia ada dekat kotak 2. Boleh. ATM, ATM tuan. Kanan. Tuan, tuan. Woo! Dekat kiri kau dulu. Ada tak? Saya. Mana dapat benda tu pun dulu? Ha? Kau buka lah. Benda? Tu? Benda apa? Tek tu lagi. Oh, ambil lah drop. Orang mati. Ha, ah, Lazada. Beli kat Zoro orang. Lazada, betul tu. Down lah. Mana bhai? Oi, oi, Abi, jangan. Woi, woi, woi. Kau pergi tandah apa weh? Bodoh aku dekat respon tu. Dia lag. Dia lag. Aku gemar yang hati dengan dia. Kau ni bagi point lah. Mission failed. Kau bagi apa kat dia? Bangat ke? Kau nak apa, babi? Eh, koyak je. Babi. Dari tadi bising macam anak. Eh, pedih. Tapi lah. Bodoh dia tak. Kaku dia. Mama ni lagi. Bitok, bitok. Eh! Apa? Dah hit lah. Dah muka dia. Eh, bawa you. Eh, bawa, bawa, bawa kau, bawa kau. Eh, TM, TM. Eh, bangang. Aku nak one by one dia lah. Babi betul. Anak. Yalah, yalah. Dia noob. Dia noob. Sangat bodoh lagi. Lek, tak lepas, tak lepas. Tak, dia tak pakai ni. Dia pakai apa nama ni? Dia tak pakai op. Dia pakai apa? Macam ni pakai. Omega, macam Omega. Kau record ni? Dah record dulu. Bodoh dulu dia. Tak suruh Abi. Ha? Abi record? Eh, aduh. Eh, dia keluar ke tu? Boleh siapa? Abi pun keluar bodoh. Layan budak-budak bangang. Layan budak-budak ni. Tengok. Manat aku cakap. Tu diam dia tak nak. Macam manat. Cemak dia. Babi tu. Tak. Aku saja layan. Bagi dia berasa bangga. Budak kan budak. Biasa lah. Siapa baru tahu? Babi. Okay, baru Dani ni. Dia HK. Apa benda? Aku bagi under 10 dia baru tahu. Babi betul. Orang main diam-diam dia ni siapa pula. Tak spawn eh. Spawn kita ada. Apa kau tanya tadi ada orang ni? Eh, mabuk ke? Oh, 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 oh. Echo tu.
Dia, kau tahu tak? Dia provoke kau sebenarnya. Lepas tu dia bagi orang lain main. Dia bagi budak lain main. Bukan dia yang main tu. Aku tak tolak aku. Bukan owner pun yang main tu. Orang lain tu. Owner sebenarnya ni. Weh, belakang-belakang tu. Siapa tu? Dia. I ingat member. Boot lah dah ni, sekejap aku boot. Eh, aku nak boot, kau nak boot. Sibuk Allah. Asal dia? Pantul urus semua F12, bodoh. Bang lah. Siapa aku? Kak aku lah. Bodoh dia lag, bodoh. Dia lag. Lepas tu dia lag. Habis kau lag. Kan lah Yan. Mudah tau. Sebab benda lah. Kau tengok ni, kau tengok ni. Pakai, pakai. Kau pakai. Pakai tolong. Ni mini mini mini. Makan makan. Eh, dalam ni mini. Ini info. Tahu ni datang bodoh eh. Kan. Bah bah. Tok. Mission accomplished. You ain't an M4, you. Bodoh. Bapak ramai. Tak tengok aku bodoh. Alah, sudah ni. Bawah tu. 83. Kau 8 ke? Aku 8, dia 3. Mission failed. Oh my god. 13. Tobi ramai. Sebelah tiga. Sebelah tiga. Oh, dia ambil MSR tu. Rapat dia. Oh, MSR pun kalah. Bodi, bodi, bodi. Bodi. Bodi, abek. Kau mati dah ke? Dah, abang. Belah, bodoh kitty. Kitty, kitty. Cikati. Cikati ni bukan dulu Suzuka? Ha? Cikati. Entah. Dia dah Suzuka dulu kan? Entah. Main MS lah bodoh. Tu makcik Cikati bangang. Kau ni yang cik dia, tu makcik dia. Makcik Kitty, betul lah. Lain. Api lah dia main MS. Ha? Eh, lupa nak tukar. Nampak. Sini. Biar air beli dia. Tak payah. Ada dua tok. Dia datang. Dua tok. Kagua tu. Lagi apa yang mati. Thank you.
Stop. Abi lah, dah kepanjat lah aku nak keluar. Hanat, caka. Dia bakar tu. A bomb has been planted. Tau kecil. Ah. Defuse. Okay. Defuse. Defuse. Wey, babi dia lag ke bodoh alam. Mission accomplished. Ya, tak malam main dengan dia. Tak babi. Bodoh dia lag ke tu? Ye. Batak tak main dengan dia. Bagi dia menang. 18-15. Saya mau M4. Mesti nak kau sah. Boleh tak dah. Aku nak M4. Kan lah. Lagi satu. Tak ada. Pakai open je. Pakai open je sambil jalan dia tembak ni. Bawah tak? I tak boleh mo. Tengok. Ya. Tak boleh mo lah. Mission accomplished. Wah. Dah habis? Dah habis. Kau kalah. Bukan, aku menang 29 dah. Dia letak juga. Mana? Gelak. Eh, slot. Apa dia tengok macam? Alah! Body lah. Go. Best. Itu spam belah kiri. Belah kanan. Tak ada kat top. Okay, ada balik. Okay, depan dia keluar. Tak mati. Ya, tapi... Anjir. Balik anjir. Ada slot, you go to ayam. Ayam. Oh. Dia nak ni. I lose. Ah, ni. Bongok. Mati ke bongok. Rasa aduh mati. Mana udah tu isi? Oh, dah bagi. Bapak kau ramai pun. Kau bawa Mary ni. Kata kitan. Oh no! Nice. Lagi Gludo. Sekejap rambut. Oh, dia masuk sana. Hello. Puyo, Cik Katie. Oh my god. Dan dah. Pada mu. Oh, benda aku ejis ya.
Cik, boleh betuk. Mas panggil dia tembak. Mas panggil dia. You yang tembak. Mas mati pun. Eh, bud. Betik padu yo. Tak mati yo. Alamak. Slop eh. Ada tak datang tu? Mati. Oh my god. Last kat top. Go. Connect ke mentor. Go. W dah. Bodoh kita je. Mission accomplished. Bangga ni kena. Nah. Masih. Terima kasih, Ma. Asal you tak kaya ETC tu? Sebab I pakai ni? Eh, belakang A1 bawah Mary. DD1 plus belakang A. Sini lah. Dia mana yang tahu belakang A? Aku tinggi sebelah. Cepi kita ambil. Jauh pun cepi mesti ambil. Dah tak ada skop. Alah. Top. Tak boleh dah. Ya, aku warna ID lagi satu je. Top eh. Mati eh. Oh, dia. A bomb has been planted. Kat dalam tu. Dua orang kat dalam. Baik. Mission accomplished. Alah, Mary. Alah, pui. Satu kat bawah, Mary. Oi. Yuk, jalan tu. Zapu. Ifi sana. Kamu. Bawa bawah, Mary. Dia ambil. Bagi dia. Nikol tu. Eh, kalau ada slot bagi tahu ya. Go to je dah nak habis. Go to. Last. Paling imbang. Main dengan adik-adik kau.
Dengar dia ada terus semua. Kau dah keluar aku tu. Saya lama ni. Kau dah keluar pun kau. Dengar dia ada engkau ni mah. Dia main lah. Main buat benda-benda bodoh, bodoh dia. Ha? Main dengan panah-panah kat bawah. Ada ada engkau. Bangang. Dia ada engkau ajak main dia. Kau main kom lah bodoh. Kau main kom pinjak kau bodoh. Eh, kalau ada slot bagi tahu. Yeah. Tak iya. Susah kan lagi. Kalau ada slot bagi tahu. Abahlah. Anak jadi dengan aku pula. Mana tadi bola? Apa ni? Tobi. Apa nak balik dia bodoh? Abu ni. Tolong bangah. Kenapa bodoh? Nebak je lah, dia lokit tu. Stop. Lari mana dia? Sapu tu orang. Oh, easy win. Dia kosong-kosong bangang.